Kerajaan menyatakan bahawa pindaan rang Undang-Undang Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan perlu dilaksanakan bagi memudahkan penggubalan Undang-Undang Anti-Lompat Parti. Namun, sebilangan pihak berpendapat bahawa pindaan tersebut bakal mengundang krisis perlembagaan. Subergini menghubungi Ahli Parlimen Sungai Buloh, Sivarasa Rasiah, bagi mendapatkan komen beliau. Memang saya mengakui ada masalah dengan perkataan dia di dalam pindaan yang disadangkan, iaitu ada kerisauan di mana pindaan ini macam agak terlalu umum, terlalu luas, dan walaupun digunakan sekarang untuk lulus satu undang-undang anti lompat parti, tetapi boleh disalahgunakan pada masa depan untuk meluluskan undang-undang lain yang akan menghalang kebebasan berpersatuan. Jadi inilah kerisauan. Tak perlu buat macam ini. Kita gubal satu perpindahan perlembagaan yang di mana kandungannya ialah untuk menghalang ahli parlimen atau ADUN lompat parti. Itu saja. Ada cadangan antara beberapa orang untuk kembali kepada pendekatan yang asal oleh kerajaan sendiri, iaitu tak payah buat macam dua peringkat ni, balik pada satu pindaan besar, pindaan yang sesuai di perlembagaan, di mana kita akan masuk semua peruntukan yang perlu. Satu kali saja. Ya? Sebab lebih baik kita buat dalam perlembagaan dan bukan melalui undang-undang biasa. Dalam pada itu, Subergini turut menghubungi Peguam Kanan Muhammad Hanif Khatri Abdullah bagi mendapatkan pandangannya berhubung isu berkenaan. Memang pada dasarnya berkaitan dengan RUU anti lompat parti, pindaan perlembagaan yang perlu bukan sekadar perkara 10. Yang penting adalah perkara 48, iaitu fasa 1 dalam perkara 48. Sebab pada dasarnya yang telah menghalang ataupun yang menyebabkan syarat-syarat seseorang ahli Dewan Rakyat hilang kerusi adalah perkara 48. Walaupun perkara 10 adalah hak berpersatuan, boleh dipindah sedikit sebanyak setakat mana yang perlu. Tapi yang lebih penting untuk menentukan mana-mana akta anti lompat parti yang digubat adalah sah adalah untuk mengesahkan terlebih dahulu bahawa lompat parti boleh hilang kerusi di bawah perlembagaan. Kerajaan menentukan bahawa apa-apa pindaan perlembagaan tidak menjadi tidak lengkap dan hendaklah menentukan perkara yang berlaku itu dapat menyelesaikan masalah, bukan menambah masalah.